Bullet. Bala. Sailboat. Bella. Ball. Bola. Water. Her. Nut. Hur. Become fat. Shy. Six. Shay. Hold on a fence. Pasu. Relax. Pausu. I believe. Uste. Empty. Huste. Nuts. Hurse. Lots of rain. Urse. Learn. Ikash. See. Ikush. Butcher. Butcha. Okay. Savage. Bacha. A little. In honey. A little tiny bit. I was not on the page. In hini. Five. Bost. View. Bista. One. Bat. To meet. Bats. Oak. Harris. Einze. Harite. Slowly. Barat. Gardner. Baratze. Sir. Down. Jump. Down. Jouch. There. Han. Also. Han. Good. Hun. Foot. Hun. To the right. Eskun. Maldi. Eskul. To be. Isan. Was. Isat. Batsia. Batsia.